Myanmar. Marda dulben. Da. No, ahora con qué tú samapa dulpe. Brava. Si kuraya ye antu ye kuriya pada korak ngene il kami gamra ke de. Ini lah cakin makin hokai. Ini dah lagi. Soin malah liton na. Le di ne ke tiap orang ini. Ada kuda yang cepat ya. Dere, dah betul tak? Dah betul. Dah betul. Jadi rotan dekat orang. Orang tak lain orang main road kan? Kini kini ni alam kan dah kontak kini. Biết mỏng cao biết kèm ra ấy lấy có ra chú tinh quậy cả một chú. Bắt tao cao.